Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Dan saya Norbaizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Kebawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam dan Kebawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berangkat ke Majlis Santap Diraja sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke-78. Kebawah duli Yang Maha Mulia dan Kebawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri akan berangkat menghadiri istiadat pertabalan Kebawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairiwaddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-78 disemarakkan dengan Majlis Santap Diraja. Kebawah Duli Yang Maha Mulia dan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pangeran Anak Haja Soliha binti Almarhum Pangeran Pemanca Pangeran Anak Haji Muhammad Alam semalam berangkat ke majlis tersebut yang berlangsung di Dewan Persantapan Istana Nurul Iman. Kebawah Duli Yang Maha Mulia dan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berangkat ke Dewan Persantapan. Berangkat sama paduka-paduka anaknda dan adinda Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Mahkota, Pangeran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Isteri Pangeran Anak Sarah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Malik dan Yang Amat Mulia Pangeran Anak Isteri Pangeran Rabiatul Adawiyah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin dan Yang Amat Mulia Pangeran Anak Isteri Anisha Rosnah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Perdana Wazir Sahibul Himah Wal Wakar Pangeran Muda Muhammad Bolkiah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Bendahara Seri Maharaja Permaisuara Pangeran Muda Haji Sofri Bolkiah dan Yang Amat Mulia Pangeran Bini Hajah Faizah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran di Gadung Sahibul Mal Pangeran Muda Haji Jeffrey Bolkiah. Juga berangkat Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Hajah Rashidah Sa'datul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Hajah Majidah Nurul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Hajah Hafizah Sururul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Azimah Nikmatul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Fazilah Lubabul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Amirah Wardatul Bolkiah. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Hajah Masna, Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri. Dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Hajah Amal Umi Kalsum Al-Islam serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain. Juga hadir tetamu-tetamu peribadi Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Tuan Yang Terutama Tun Pihin Seri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar, Yang di-Pertua Negeri Sarawak dan isteri, Yang Amat Berbahagia Toh Puan Fauziah binti Muhammad Sanusi. Yang Amat Berbahagia Toh Puan Datuk Seri Panglima Dr. Hajah Nurlidah binti Tan Sri Datuk RM Jasni, isteri Yang di-Pertua Negeri Sabah. Tuan Yang Terutama Heng Swee Kiat, Timbalan Perdana Menteri Republik Singapura dan isteri Madam Chang Hui Ni. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Setia Datuk Patinggi Tuan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak dan isteri Yang Amat Berbahagia Puan Seri Datuk Amar Hajah Jumaani binti Tun Tuanku Haji Bujang. His Royal Highness Prince Faisal bin Saud bin Abdul Mohsin Al Saud, Wakil kepada His Royal Highness Prince Saud bin Abdul Mohsin Al Saud. Dan Yang Berhormat Datuk Paduka Seri Laila Jasa, Datuk Amar Haji Awang Tengah bin Ali Hassan, Timbalan Premier Sarawak,
Menteri Sumber Asli dan Pembangunan Bandar Kedua dan Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak dan Isteri. Yang berbahagia, Datin Datuk Hajah Dayang Morliah binti Datuk Haji Awang Daud serta tetamu-tetamu peribadi yang lain. Doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Bihin Datu Seri Maharaja, Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Ya Allah, supaya dipelihara dan diselamatkan Raja kami, Azamat Sultan, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan, Haji Hasan Al-Bulqiyah Mu'izzuddin Wad-Daulah, Ibn al-Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin, Sa'adul Khairi Wad-Din, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, wa ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Raja Isteri, Pengiran Anak Haji Salihah, binti almarhum Pengiran Pemanca, Pengiran Anak Haji Muhammad Alam, serta ahli kerabat Baginda dan juga umat Islam, selamat sekaliannya daripada perkara-perkara yang tidak diingini. Lana warhamna ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Persembahan orkestra dan silat menyerikan lagi majlis santap diraja. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri
seterusnya berkenan menerima sembah ucapan tahniah daripada para tetamu peribadi baginda. Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Mu'izzaddin Wad-Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, dan Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pangeran Anak Hajah Saleha binti Almarhum Pangeran Pemanca, Pangeran Anak Haji Muhammad Alam akan berangkat menghadiri istiadat pertabalan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim serta Majlis Santapan Diraja pada 20 Julai 2024 di Kuala Lumpur, Malaysia. Keberangkatan baginda berdua untuk menghadiri istiadat pertabalan yang bersejarah ini merupakan atas warkah persilaan yang disembahkan sendiri oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim ke hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam pada 25 Jun 2024 lalu di Istana Nurul Iman. Perutusan rasmi Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam untuk berangkat hadir ke istiadat pertabalan tersebut kemudian disembahkan oleh Yang Amat Mulia Pangeran Indra Setia Diraja Sahibul Karib, Pangeran Anak Haji Idris bin Pangeran Maharaja Lela Pangeran Muda Abdul Kahar Yang di-Pertua Adat Istiadat Negara pada 10 Julai 2024 di Istana Negara. Keagraban hubungan mesra yang terjalin sejak sekian lama antara Kebawah Duli Yang Maha Mulia dan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ini dapat dilihat menerusi siri-siri keberangkatan Kebawah Duli Yang Maha Mulia dan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri ke Johor sebelum ini, antaranya keberangkatan menghadiri istiadat kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim sebagai Sultan Yang di-Pertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim kelima dan istiadat-istiadat perkahwinan Diraja Johor, kunjungan-kunjungan muhibah Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke Negara Brunei Darussalam serta istiadat-istiadat pengurniaan bintang-bintang kebesaran. Objektif Majlis Memaknai Keberajaan diadakan sebagai tanda semangat patriotik dan menzahirkan kecintaan rakyat terhadap raja yang dikasihi. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Pemerintahan beraja dengan ikatan kukuh antara raja dengan rakyat merupakan warisan budaya, adat dan sejarah yang selaras dengan ajaran Islam berlandaskan Ahli Sunnah wal Jamaah yang menghendaki rakyat mentaati ulul amri iaitu raja dan sultan. Pada heman Yang Berhormat Pihin Udana Khatim Dato' Paduka Seri Setia Ustaz Haji Aung Badaruddin bin Pengarah Dato' Paduka Haji Aung Osman, makna keberajaan di negara ini adalah sejarah dan latar belakang warisan budaya pemerintahan beraja. Berucap pada Majlis Memaknai Keberajaan sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke-78 bagi Kementerian Hal Ehwal Ugama pagi tadi, Menteri Hal Ehwal Ugama seterusnya menjelaskan antara tujuan dan maksud keberajaan ialah untuk mengetahui dan memahaminya serta mengukuhkan kesedaran tentang kepentingan mempertahankannya. Menurut Yang Berhormat lagi, mengekalkan keberajaan itu menjadi azam segenap lapisan masyarakat sejak zaman berzaman seperti yang termaktub dalam watikah pemasyhuran kemerdekaan yang dititahkan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia.
Itu ditawarkanlah konsep ini kepada Sultan. Majlis sebagai tanda semangat patriotik dan menzahirkan kecintaan rakyat terhadap raja yang dikasihi, di samping meningkatkan pengetahuan kalangan masyarakat tentang keberajaan dengan kepimpinan. Atau divine rights untuk memerintah. Majlis Ramah Mesra bersama rakyat dan penduduk di daerah Tutong sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke-78 akan diadakan pada Selasa 23 Julai. Kecintaan rakyat kepada raja antara penceritaan dalam persembahan khas nanti. Rabtai penuh majlis tersebut diadakan pagi tadi di kawasan Padang Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Tutong. Menyaksikan rabtai yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, yang berhormat Pihin Datuk Lela Raja Meja Jeneral Bersara, Datuk Perka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua, dan yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, selaku pengerusi-pengerusi bersama Jawatan Kuasa Kebangsaan. Sambutan perayaan. Musikal drama dan juga muzik-muzik dan juga lagu-lagu yang disediakan adalah mengisahkan tentang pengorbanan warga kampung yang berhasrat untuk menemui raja mereka pada majlis Ramah Mesra di Pekan Tutong. Saya berasa amat teruja untuk diberi peluang lagi untuk mengikuti majlis ini dan berasa teruja untuk berjumpa dengan Kebawah Duli. Saya berharap saya dan rakan-rakan akan buat yang terbaik di hadapan Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Kami sangat bersyukurlah kami lagi diberi kepercayaan untuk ikut serta mengambil bagian bagi Majlis Ramah Mesra bersama rakyat pada tahun ini. Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan jabatan-jabatan di bawahnya mengadakan sambutan Ilal Hijrah majlis berlangsung petang tadi di kementerian berkenaan. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Metusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Ceramah khas Hijrah bertajuk Memelihara Akal Masyarakat Sejahtera oleh Awang Ahmad Muzaffar bin Haji Marsidi, Penolong Pegawai Perkembangan Ugama Pusat Dakwah Islamiah menyerikan majlis. Masuk ke tahun baru Hijrah ini, tahun demi tahun, Kolej Perniagaan Laksamana menerima sumbangan 162 buah buku mengenai kebudayaan China dan pelbagai mata pelajaran lain dari Kedutaan Republik Rakyat China di negara Brunei Darussalam. Sumbangan tersebut merupakan satu lagi mercu tanda kerjasama antara kedua-dua belah pihak. Hadir Tuan Yang Terutama Zhao Jianwu, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Rakyat China ke negara ini. Sumbangan seumpama itu sejajar dengan visi kolej berkenaan yang menyediakan para pelajarnya dari pelbagai latar belakang dengan peluang pendidikan dan sokongan pembelajaran yang terbaik. Pelbagai acara disusun bagi memeriahkan acara keraian sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke-78. Di pentas perayaan, kawasan letak kereta berhadapan Museum Alat-Alat Kebesaran Diraja di Ibu Negara disemarakkan dengan persembahan Gema Tausyih anjuran kumpulan Dafwatul Aish. Enam kumpulan mengadakan persembahan antara lain bertujuan memeriahkan lagi acara Malam Keraian dengan gema alunan lagu-lagu Tausyih selain memperkenalkan seni Tausyih kepada orang ramai. Di daerah Belait, acara perayaan tertumpu di kawasan Tamu Tutong Saji, Kuala Belait. Pengisian acara forum keugamaan bertajuk Memelihara Akal Masyarakat Sejahtera. Disalahgunakan akal, maka sementara pentas perayaan di daerah Tutong disemarakkan dengan pertandingan mewarna dan melukis poster bertemakan matlamat pembangunan mampan, peraduan menarik minat penyertaan kanak-kanak berumur 12 tahun ke bawah.
bagi untuk menerima seluruh hadara. Bertepuklah. Majlis Malam Bercorak Keugamaan menyerikan pentas perayaan di daerah Temburong yang diungkayahkan oleh Unit Dakwah Daerah Temburong. Majlis diisikan dengan forum keugamaan bertajuk Memelihara Akal Masyarakat Sejahtera. Politeknik Brunei menerima kemasukan 839 pelajar baharu pengambilan ke-14 tahun akademik 2024-2025. 432 pelajar perempuan dan 407 pelajar lelaki ikut serta dalam Minggu Orientasi sehingga 20 Julai. Acara kemuncak Minggu Orientasi berlangsung pagi tadi di Bredex, Cerodong. Hadir Awang Lim Kian Bun, pemangku pengarah Politeknik Brunei. Antara pengisian program Minggu Orientasi bacaan lafaz ikrar. Minggu Orientasi juga termasuk program taklimat dan aktiviti yang dapat membantu para pelajar untuk mengenali Politeknik Brunei dengan lebih mendalam serta memberikan gambaran kehidupan sebagai pelajar institusi tersebut. Mengambil peluang ini untuk menyambung ke UTB atau UBD, mana-mana institut yang menyambung selepas degree. Penyediaan tempat letak kereta khas bagi orang kelainan upaya sebagai tanda sokongan kepada usaha keterangkuman golongan tersebut dalam masyarakat. Bagi WeCare, iaitu sekumpulan 6 pegawai pengurusan pertengahan pelbagai agensi kerajaan yang menjalani program pembangunan eksekutif untuk pegawai pengurusan pertengahan EDP MMO ke-35, projek tersebut merupakan projek jangkauan masyarakat kesedaran mengenai penggunaan tempat letak kereta khas bagi orang kelainan upaya fizikal. Pelancarannya disempurnakan oleh Dayang Fauziah binti Haji Muhammad Saleh, pemangku pengarah pembangunan masyarakat Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Inisiatif yang menyasarkan pemilik bangunan, terutamanya pusat membeli belah dan agensi kerajaan, bertujuan meningkatkan kesedaran, memacu perubahan dan memperjuangkan hak individu kurang upaya di negara ini. Majlis pelancarannya diadakan di Masjid Suri Seri Begawan Raja Pangeran Anak Damit, Kampung Manggis Madang. Satu produk kesihatan didapati dicemari dengan bahan racun berjadual yang tidak diisytiharkan tersenarai dalam Akta Racun 1956. Dapatan tersebut hasil dari ujian makmal bahagian farmasi Jabatan Perkhidmatan Makmal Saintifik Kementerian Kesihatan. Green Slim Wine yang mengandungi bahan pencemar sibutramin mengandungi bahan pencemar yang boleh mengakibatkan kesan-kesan mudaran yang membahayakan kesihatan. Kementerian Kesihatan tidak pernah mengeluarkan kebenaran ke atas pengimportan bagi penjualan produk-produk tersebut. Berikutan dapatan ini, produk-produk berkenaan adalah dilarang untuk diimport dan dijual di negara ini. Orang ramai yang membeli atau memakan produk-produk tersebut dinasihatkan untuk memberhentikan pengambilannya dengan serta merta. Program penggantian mandatory kepada sistem meter pintar Unified Smart Metering System USMS sedang giat dijalankan oleh pihak DST Network Sendirian Berhad DSTN. Menurut siaran akhbar Jabatan Perkhidmatan Elektrik JPE, Jabatan Perkhidmatan Air, Jabatan Kerja Raya JKR dan DST Network DSTN memaklumkan, penggantian mandatory kepada USMS merupakan langkah mitigasi untuk memastikan servis bekalan elektrik tidak terjejas semasa TID rollover yang akan berlaku pada 24 November tahun ini. Sehubungan itu, pendaftaran untuk penukaran meter elektrik kepada meter USMS boleh dibuat secara dalam talian dengan melayari pautan bit.ly/USMSBN atau mengimbas kod QR atau hubungi talian 739-6051, 739-6052 dan 739-6053. JPKI meminta orang ramai untuk membuat pendaftaran dengan segera bagi penggantian meter kepada USMS agar servis bekalan elektrik tidak terjejas semasa TID rollover.
Pertanyaan lanjut, layari laman sesawang di www.usms.com.bn atau email contact.usms@datastream.bn atau hubungi talian Darussalam 123. Mukim Seria menjadi sasaran operasi kabat. Operasi dilaksanakan oleh bahagian penguatkuasa undang-undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Hasil pemeriksaan mendapati 18 warga negara asing ditahan dan dibawa ke bahagian penguatkuasa undang-undang Kuala Belain bagi siasatan lanjut kerana dipercayai bekerja tidak mengikut jawatan yang tertera di dalam pasport. Sementara operasi bersepadu kabat di rumah sewa mukim Sungai Liang, tiga individu ditahan dan dibawa ke bahagian penguatkuasa undang-undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan bagi siasatan lanjut. Dua warga negara asing berkenaan dipercayai tinggal lebih masa di negara ini setelah pas imigresen mansuh. Seorang lagi dipercayai tidak bekerja dengan majikan asal.